PPA 1M adalah satu skim rumah mampu milik untuk penjawat-penjawat awam yang ingin memiliki rumah yang berkualiti, di lokasi yang strategik dan dengan harga yang lebih rendah daripada harga pasaran. PPA 1M mensasarkan 100,000 unit rumah dan akan dibina menjelang tahun 2018 di seluruh negara. Antara jenis rumah yang disediakan ialah apartmen, rumah bandar, rumah teres, rumah berkembar, kluster, dan juga banglo. Siapa yang layak memohon? Antara mereka yang layak memohon ialah penjawat awam persekutuan dan negeri, badan berkanun persekutuan dan negeri, pihak berkuasa tempatan, penjawat awam yang sedang berkhidmat, dan juga pesara dan kontrak. Skim PPA 1M menyediakan banyak kelebihan kepada pembeli. Antaranya, harga rumah di bawah harga pasaran, lokasi yang strategik, kaedah bina kemudian jual atau BKJ dengan nisbah 10-90. Keutamaan akan diberikan kepada mereka yang gaji pokok kurang daripada RM10,000 sebulan, bekerja berdekatan lokasi rumah yang dibina, belum memiliki rumah. Permohonan boleh dilakukan secara online di www.ppa1m.gov.my.